Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up everybody? Baik, hari ini hari Khamis 11 Februari 2021 dan subjek yang kita akan belajar bersama-sama untuk tackle macam mana kita nak dapat A++++++ adalah subjek perniagaan kertas satu. Saya Akmal Nazri akan menemani anda selama satu jam ini dan seperti biasa sila patuhi segala SOP yang telah diberikan. Kalau nak keluar tu, make sure pakai pelitup muka, masuk kedai selalu scan QR code dan sebagainya. Alright, saya pasti anda semua tertanya-tanya, hmm, siapakah guru yang akan mengajar kita semua dalam subjek perniagaan kertas satu ini? Nak tahu siapa? you need it Perniagaan menjamin masa depan anda itu motor daripada Cikgu Lina kita dan kita dah pun bersama dengan beliau. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat Cikgu. Alhamdulillah sihat. Bling-bling hari ini <laughs> tudungnya. Okay. Cikgu, saya pastikan ramai murid-murid uh, Cikgu di luar sana uh, menanyakan soalan yang Cikgu, macam manalah kita nak skor subjek perniagaan ini? Ada yang kata susah, ada yang kata alah kalau kita selalu buat latihan membaca kata Cikgu apa pendapat cikgu sebenarnya mengenai subjek ini? Okey, sebenarnya subjek perniagaan ini adalah subjek yang mudah eh. Uh, mm -hmm. Tapi uh, ramai pelajar yang rasa susah sebab apa tahu? Sebab mm -hmm. mereka uh, tak sedar sebenarnya mereka pelajari dalam kehidupan seharian mereka. Okay. Uh, contohnya macam uh, kita juga sebagai seorang pengguna, yeah. kita juga sebagai seorang pembeli mm -hmm. tapi mereka tak sedar. Mm -hmm. So jadi tunggu cikgu akan ajar macam mana cara nak tackle mm -hmm. supaya kamu semua boleh dapat cemerlang dalam Kertas satu. Ah, Itu dia, ya. cikgu yang mempunyai pengalaman sebanyak 16 tahun... ...di dalam subjek perniagaan ini. Itu kata cikgu. Selalunya cikgu dia akan kata senanglah. Cikgu kan? <laughs> Tapi kita nak dengar juga apa pendapat-pendapat anak murid... ...di luar sana mengenai subjek ini. Jom kita tengok. Saya lebih suka kertas satu kerana... Jawapan yang kertas satu sudah disediakan dalam soalan. Cuma uh, fahami soalan dan lihat pada pilihan jawapan. Seterusnya, perniagaan lebih kepada fakta. Hafal fakta dan boleh memudahkan kita untuk jawab soalan. Untuk kertas satu perniagaan, saya ada tiga tips yang boleh dikongsikan bersama. Kebanyakan soalan dalam kertas satu perniagaan berdasarkan fakta dalam buku teks. Jadi, apa yang saya perlu buat adalah saya perlu lebih fokus menggunakan kaji dalam buku, aa, menggunakan buku teks. Yang kedua, jawapan juga telah diberikan. Apa yang kita perlu buat adalah kita boleh potong dua jawapan yang tadi kena mengenai dan pilih satu yang paling tepat. Dan yang terakhir, masing masih diberikan untuk jawab kita satu perniagaan sesuai dengan kuantiti soalan. Okey, so perniagaan paper satu ni dia lagi senang daripada paper dua. Sebab paper, satu ni dia dah ada jawapan. Korang kena target soalan soalan mana korang nak betul, soalan mana korang nak salah. Korang kena ada skill skill potong-potong mana yang salah. Kalau kita nak bantai, kita kena bantai dengan cara yang betul. So, I ucapkan good luck pada semua yang ambil perniagaan. I hope you can score ha, untuk tak. paper ni, paper 1, paper 2. Say pada Allah, be in your God. And yeah, good luck SPM. Itu dia cikgu. Saya suka pendapat yang last tu dia kata, kalau nak skill uh, apa bantai-bantai pun, ah uh, dia tak boleh bantai je cikgu kan. Eh? Uh, ya, yeah, betul. Ah uh, dia juga skill potong-potong uh, uh. semua itulah. Wah dia macam biasa, dia macam dah ready dah kan. Uh, ya, yeah, alhamdulillah Untuk bagus. Subjek uh. ini. Okey cikgu, saya pasti anda semua nak tahu siapa pula pelajar-pelajar yang akan menemani kita pada petang ini. Cikgu kita ada murid-murid daripada SMK Tinggi Kelang. Ini dia. Tada! Oh, di sini. <laughs> uh, Assalamualaikum. Salam. Salam. Nak makan ke? Salam. Ya, alhamdulillah. Wah, korang memang kat rumah pakai tai ke macam mana sebenarnya ni? Um, betul betul. <laughs> Okey, alright. Kini okay. dah pelajar-pelajar daripada SMK Tinggi Kelang yang akan bersama-sama dengan kita semua untuk mengetahui macam mana kita nak menjawab uh, subjek perniagaan kertas satu ini. Okey, korang semua dah bersedia ke? Ya, dah. Nah. dah. dah, dah. Nah. Okey, nampak ya. sangatlah muka ready tu eh. Alright, diorang sudah bersedia, cikgu pun sudah bersedia, tapi kita nak rehat dulu sebab kita akan start kelas kita selepas ini dalam Road to Success SPM 2020. Apa itu disinfeksi? Disinfeksi merupakan tindakan pembersihan permukaan yang tercemar dengan kuman menggunakan bahan disinfeksi komersial yang mengandungi 70% alkohol, cecair peluntur yang mengandungi 5% kepekatan sodium hipokloride atau sabun pencuci. Permukaan yang kerap disentuh dan perlu dilakukan disinfeksi adalah tombol atau pemegang pintu, susur tangga, sinki, kepala pipe, suis lampu, pemegang flash tandas, meja, butang lift, kerusi, dan sofa. Alatan yang perlu disediakan termasuklah mop, bali, kain lap, bahan disinfeksi komersial, air, botol penyembuh, sarung tangan getah, penutup hidung dan mulut dan penyedut habu. Terdapat pelbagai jenis bahan disinfeksi komersial dan penggunaannya adalah berpandukan kepada label pada botol. Contohnya, Sukatan untuk cecair peluntur adalah 1 liter cecair peluntur ditambah dengan 9 liter air. Persediaan perlindungan diri sebelum memulakan disinfeksi. Cuci tangan dengan air dan sabun. Pakai sarung tangan getah dan pakai penutup mulut dan hidung. Disinfeksi boleh dilakukan secara lap, mop atau semburan. Disinfeksi secara lap dan mop dilakukan dengan cara pergerakan sehala. Peringatan. Pastikan anda tidak menambah bahan lain ke dalam cecair disinfeksi bagi mengelak tindak balas yang tidak diingini. Setiap bancuhan cecair disinfeksi hanya boleh digunakan sekali. Cuci tangan sebelum dan selepas melakukan disinfeksi. Buka tingkap untuk aliran udara selepas melakukan disinfeksi. Ya masih lagi menyaksikan Road to success SPM 2020 bersama saya Akmal Nazri baik. Sebelum kita start kita punya kelas seperti biasa sila patuhi segala SOP yang telah diberikan. Alright. Okey, cikgu, boleh yeah. kita start kelas kita? Okey. pelajar pelajar daripada SMK Tinggi Kelang pun dah bersedia semua? Dah. All sudah bersedia. Ah. Je? Are you guys ready? Ready. Ya. Alright, pun sudah bersedia anda di rumah juga saya pasti sudah bersedia. Jom kita start kelas kita perniagaan kertas satu to you, Cikgu. Go. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera untuk semua calon SPM 2020. Bagus salam. Okey. Seperti yang sedia maklum, Okey, seperti yang sedia maklum, uh, dalam perniagaan kita ada tiga kertas. Kertas satu, Kertas dua dan kertas tiga. Okey, kertas tiga ni saya yakin uh, pelajar semua dah... Mungkin ada yang dah tahu markah kerana kita telah melaksanakan pada April 2020 dan tamat pada Januari 2021. Mm -hmm. Cikgu yakin mungkin ada pelajar yang telah pun dapat uh, markah tersebut. Tapi pada hari ini, cikgu akan ajar kamu bagaimana untuk tackle kertas satu dengan cemerlang. Mm -hmm. okay. So, semuanya dah bersedia? Dah, cikgu. Saya okay. eh, tak sama sama cikgu nak tulis ni. Okey, pastikan <laughs> kamu ada pen, <laughs> kamu ada kertas eh. Ya. Uh, sebab apa? Sebab ilmu ni kita kena tulis. Ya, uh, kalau tak nanti habis betebaran dia berlari. Hmm. Okey, jom kita tengok. Okey. Okay. Uh, sebelum cikgu meneruskan dengan lebih lanjut, uh, sebenarnya cikgu nak recap balik, hmm. nak ingatkan balik apa yang kita telah pelajari sebab hmm. dalam soalan uh, Kertas satu ini, kita ada 40 soalan dan kamu akan diuji dengan semua bab yang ada di tingkatan empat dan juga tingkatan lima. Uh -huh. Okey, jom kita tengok. Okey. Cikgu ingatkan semula, mungkin ada yang dah lupa. Dalam tekatan empat, kita ada empat tajuk ataupun empat bab. Yang pertama tujuan perniagaan dan pemilikan perniagaan, uh -huh. yang kedua trend semasa dalam perniagaan, kemudian yang ketiga penetapan visi, misi dan objektif perniagaan uh -huh. dan yang terakhir bahagian-bahagian fungsi utama dalam organisasi perniagaan. Yep. Okey, uh, mungkin ada yang dah lupa. Tapi cikgu ingatkan semula. Eh. Okey, seterusnya, dalam tingkatan lima, kamu dah belajar tujuh bab. Oh, okay. ha, ah, ada tujuh bab. So, total ada sebelas bab. Ya. Yeah. Mm -hmm. Okey. Yang pertama, pengurusan sumber manusia. Yang kedua, pengurusan sumber fizikal dan teknologi. Kemudian yang ketiga, sumber pembiayaan perniagaan. Yep. Uh, seterusnya, penyata keuangan perniagaan. Uh, persediaan menjadi usahawan persediaan memulakan perniagaan dan merancang me, pengendalian perniagaan. perniagaan. So dalam 11 uh, uh, bab ini yang kamu akan diuji untuk uh, SPM 2020. Okey. Okey. Okey, bagaimana a uh, format pentaksiran kertas satu ini? Ha uh -huh. okey, macam mana cara kamu diuji? Okey, kamu diuji dengan 40 soalan. Masa menjawab 1 jam 15 minit uh -huh. untuk 40 soalan ni. Tapi kan sebenarnya cikgu sarankan jangan a uh, purata eh untuk 40 soalan ini adalah 1 minit 20 saat. Satu minit dua puluh saat. Ha, ya. Okey. Okay. Satu minit dua puluh saat. Tapi saya selalu menasihatkan calon-calon uh -huh. jangan gunakan satu minit dua puluh saat tu untuk jawab uh, semua ni. Nanti Sebab, tak sempat nak. Ya, ni. betul. Apa kita tak balik. sempat nak semak, semak semula. Balik. ha, ya, betul. Jadi ha. takut berlaku kesilapan kan? Ya. Dan uh, nasihat cikgu lagi uh, sediakan pen. Ha. Ya, sorry pensel okay. 2B yang berwarna hitam uh -huh. sebab ini kan a uh, JOB borang JOB yeah. ataupun borang OMR uh -huh. so jadi uh, calon kena hitamkan dengan pekat okay. supaya uh, boleh baca tau tu ah, boleh ya, lah. mesin tu boleh scan ya mesin tu boleh -huh. scan Okay dan sediakan juga uh, saranan hmm. pemadam baru okay. uh, sebab bila berlaku kesilapan kan nanti kamu padam jadi bersih tau kamu punya kertas ni jadi mesin boleh yeah baca boleh semak. Mm -hmm. Okey, dan wajaran untuk kertas satu ini adalah 20%. Baik. Okey, sekarang ni kamu dah kena set tau. Kamu nak uh, kat mana grade yang kamu nak? Mhm. Mm ha, cikgu ada warna jingga, warna biru, warna hijau, ha ni. Mm -hmm. Tapi hari ni cikgu nak ajar bagaimana kertas satu kamu nak tackle dapatkan mm -hmm. di kelompok warna jingga ni. Ha okay. warna jingga ni apa? cemerlang. A plus A dan juga A tolak. Ya, betul. Okey. Next, ha, inilah pengiraan markah dia. Ha, bagi calon yang belum lagi mengetahui, kamu sebenarnya tak terlambat lagi tahu. Kamu boleh set daripada sekarang. Okey, ini kertas satu, dua dan tiga. Ini adalah wajaran dia, 20, 60, 20. Okey, cikgu akan tunjuk bagaimana pengiraan dia. Okey, untuk kertas satu, saranan cikgu, nasihat cikgu untuk betul-betul solid, betul-betul cemerlang, make sure you all dapat kamu dapat tiga puluh empat dan ke atas daripada empat puluh markah. Hmm. Ah, okey. Uh, jadi pengiraan dia tiga puluh empat bahagi empat puluh, darab dua puluh, so hmm. kamu akan dapat tujuh belas. Okey. Untuk kertas dua kita ada section A, B dan C. So hasil tambah dia ni darab enam puluh. Okey, katakanlah section A kamu dapat tiga puluh, B dua puluh, C empat So hasil tambah ini dan darab enam puluh, kamu akan dapat tiga puluh lapan. Kemudian kertas tiga yang cikgu bagi tahu tadi yang kamu dah laksanakan pada April 2020 tu, cikgu yakin mungkin ada yang dah dapat dah pun markah dia sebenarnya dah tahu bukan dah dapat dah tahu okey 18 uh, ini kerja khusus nanti uh, dah lepas tak apa cikgu terangkan dulu nanti cikgu akan uh, patah balik dekat sini okey okay. Has... cikgu cikgu cuba tanya dua si Haris Anas Afiq <laughs> apa Zulafizi semua ni kan ah uh. uh, ni markah dua target apa grade apa Adakah A A+ ke A ke A tolak korang confident grade apa ni sebenarnya okey Anas. Anas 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 nak grade mana Anas haa uh -huh. Ah uh, A, <laughs> Hai, <tanda> A+. <laughs> lah cikgu. Hai, tak nak A+. Kalau boleh dah. Kalau boleh lah. insyaAllah allah okay. Kalau Fidaus? Uh, Insya-Allah. Uh, Fidaus saya target A+. Wah. Okay. Dia dia nak lawan dengan Anas eh. Uh, alhamdulillah. <laughs> Insya-Allah. Okey Haris Haris apa Haris? Eh insya Allah. Eh insya eh, eh, eh. Oh. Okey okey, tak apa tak apa. Ini ada tapi A eh, pun kira alhamdulillah ya, lah cikgu kan. Ah betul. Aha. kategori cemerlang. Ya. Okey, nampak tak tadi pengiraan dia 17 campur 38, 38 campur 18. Ha, hebat kan? So kamu boleh dapat 73%. Uh -huh. Ini kategori golongan cemerlang. Oh. Mudah kan? Ya. Ah jadi cikgu akan ajar macam mana untuk tackle. Okey. Okey. Okey, seterusnya, uh -huh. dalam kertas satu yang ada 40 soalan ni, uh -huh. ada terdiri daripada pelbagai konstruk uh, ataupun uh -huh. bentuk soalan uh -huh. dan uh, mempunyai ada tiga aras. Okey. Okey, dalam 40 soalan ni ada tiga aras. Yang mana ni sebab dia 532 iaitu uh, 20 soalan uh -huh. daripada 40, uh -huh. ini kemungkinan eh 20 soalan uh, purata dia lah daripada 40 soalan ni aras rendah. Uh -huh. Jadi, uh, orang kata nak dapatkan cemerlang tu tak ada masalah sebab dekat sini je dah 20 markah. Oh. Ah, senang. Okey, kemudian arah sederhana pula daripada 40 soalan mungkin 12 sahaja. Allah. 12. Ah, tak apa cerita ah. belakang aje. Alah dah bocor dah rahsia Ah, tak, tak apa. <laughs> Okey. Okey. Next, uh, soalan aras tinggi mm -hmm. hanya ada 8 sahaja daripada 40 soalan. Soalan ini. Ah, ah jadi okay. senang kan Ainul? Senang ya Alhamdulillah. Okey. So jadi kita tengok uh, famous I know uh. lepas ni cikgu sebut nama dia. <laughs> Okey, bentuk-bentuk soalan dalam uh -huh. 40 soalan tadi tu. Okey, apakah bentuk-bentuk soalan dia? Ah uh, inilah bentuk-bentuk soalan dia. Simulasi, uh, tanpa simulasi, ayat bersambung atau isi tempat kosong, bentuk penyataan. Betul dan salah, mm -hmm. kemudian aneka gabungan dan juga aneka pilihan. Yeah. Nanti cikgu akan terangkan lebih lanjut. Yang ini apa benda, yang uh -uh. ini apa benda, apa benda dan seterusnya. Bentuk-bentuk uh, soalan dia cikgu. Kan? Ya, bentuk-bentuk soalan dia. Okay. Tapi uh, cikgu yakin uh, ramai pelajar yang dia dah biasa tau, tengok simulasi, simulasi dan tanpa, tanpa simulasi. simulasi. Simulasi ni maksudnya uh, ada gambar, ada graf mm -hmm. ataupun uh, jadual, rajah untuk membantu mereka mendapat jawapan. Saya rasa mungkin dia memudahkan pelajar-pelajar ya, itu ya, lagi memahami. Ya, betul. Untuk cari jawapan. Apa kehendak soalan, ha, kan? Ya, betul. Ha, ha tanpa okay. simulasi ini maksudnya dia kosong lah, tak ada apa-apa. Hmm. Ha, Okey. So, jom kita tengok Alright. soalan nombor satu. Ha. Siapa soalan nak tolong baca untuk cikgu dan jawab sekali? Kita tanya ni lah Ainul yang rambut remos ni. Eh. <laughs> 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 Okey, Ainul. Silakan, Ainul. <laughs> Okey. Uh, nampaknya lah. okay, halunya tu. Okey Ainul, apa apa okay. uh, cuba baca Ainul. Apa apakah tujuan penubuhan organisasi bukan bermotivkan untung? Ah ha. baca okay. sekali pilihan jawapannya A B C D. Uh, jawapan A ialah membantu golongan berkemampuan mendapatkan perkhidmatan percuma. Uh -huh. B meningkatkan penglibatan semua pihak dalam aktiviti kemasyarakatan. Okey. Uh -huh menyediakan premis perniagaan kepada usahawan. Mm -hmm. Dan D menawarkan produk berkualiti tinggi. Okey. Ah, uh, I uh, okay. Uh, I know stop dulu. Oh, jangan jawab stop dulu. dulu. Ah, Okey, baik. Okey. Uh, sebab Cikgu nak bagi tahu eh sebenarnya okay. ramai calon yang bila kertas satu ni dia rasa macam alah kertas satu senang je. Mm -mm. so, tak payah baca pun tak apa, tak payah belajar pun tak apa. Dah ada jawapan kot. A B C D pilih jelah nak mana. Tak pun main tembak-tembak je kan. Uh -huh. Tapi sebenarnya untuk kertas satu ni kenapa cikgu daripada tadi pegang pembaris? Uh -huh, sebab okey ada sebab eh okay. bet, uh, yang uh, cikgu ajar calon-calon cikgu uh, menggunakan pembaris untuk baca baca uh, word by word ataupun perkataan demi perkataan menggunakan pembaris. Ah cikgu tak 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 sempat oh, nak bawa pembaris besar. Okay. So bila dia baca uh, menggunakan pembaris nampak tak dia faham apa kehendak soalan. Uh, so jadi calon yang berada di rumah okay kamu gunakan pembaris. Pembaris ni banyak eh kegunaan dia. Kamu gunakan pembaris, uh, kamu baca. Ah itu tips pertua hmm. untuk dapat cemerlang. Dan dia juga kena line dengan apa yang dia nak kan? Yes Dan betul. Benda jadi kan. bila kita dapat soalan ni kita kena tahu dulu apakah kehendak soalan. soalan dia. Ah sebab tu cikgu ajar gunakan pembaris. Ah pembaris ni jangan dibuang-buang eh. Ah guna dia. Okay. Kita baca bila kita guna pembaris word by word perkataan demi perkataan jadi kita faham apa by kehendak soalan. Okey Ainul, apa kehendak soalan dia ni Ainul? Mhm. Yang soalan yang kamu baca tadi tu, okey apakah kehendak Uh, soalan dia apa yeah. yang dia nak sebenarnya eh uh, organisasi bukan bermotifkan untung mm -hmm. ya yeah, betul ha nampak tak sebenarnya okey uh, saya nak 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 cerita eh mm -hmm. ini adalah soalan aras rendah okay. dan untuk pengetahuan calon-calon uh, semua soalan inilah ramai calon yang salah ah ya ke tu apa aras rendah tetapi ramai calon yang salah kenapa sebab Keterujaan yang melampau baca oh. dengan laju dia tak faham kehendak soalan organisasi bukan bermotifkan untung, untung. ah ha, jadi bila dia baca tak guna pembaris dia miss satu perkataan uh -huh. menyebabkan habis jawapan oh. yang dia pilih tu salah okey ha so faham. the power of ruler nama dia yes. ha, okey okey Uh, Ain, uh, Anas. asy si Anas je tak nak lah. Ah, si Anas. Afi. Afi. Okay, Anas Afik. baru nak jawab tadi, cikgu. Oh, sorry, eh. <laughs> lepas <laughs> si Anas. lepas ni Anas, lepas Anas. Okay. Okay, lepas Anas, okey. Okey, lepas ni betul ke salah, Afi? Um, Kebuat golongan kehubungan dapat sekejap, aku suka jual bukan hmm. waktu itu. Golongan. Uh, salah. Salah? Salah, okey. Sekejap kita kena tengok dulu. Apa maksud organisasi bukan bermotifkan untuk hmm. Organisasi yang memenuhi keperluan awam contohnya pendidikan, keagamaan, sosial dan, dan budaya. budaya. Okay kemudian membantu golongan kurang kemampuan OKU, warga tua yang terabai dan melindungi haiwan terbiar. Ya. Jadi, jawapan yang uh, Afiq bagi tahu tadi ialah hmm. betul, salah. Okay. Ah, tapi ha. dekat sini, so kalau kita tengok, baca sampai habis eh. Kalau yang B, B mungkin dia macam alamak, dia confused. tau. Okay. Ah, sebab hampir-hampir sama. Hampir, uh, so biasalah kalau calon dia akan first dia pangkah dulu. Hmm. And then bila bersama alamat dia macam dibiarkan dulu. Dibiarkan dulu. Okey. Dan okay. tengok nombor tiga. Menyediakan premis perniagaan kepada usahawan. Salah. salah. Ini bermotifkan untung. untung. Uh, dia nak, nak bukan bermotifkan untung. untung. Okey. Next, menawarkan produk berkualiti tinggi. Lagi salah. Salah. Ha -ha. Sebab ini memang bermotifkan untung. Nampak yeah. tak? So jawapan dia antara dua ni. Jadi, nasihat cikgu lagi sekali. Eh. Uh -huh. Baca pilihan jawapan sampai habis. Uh. Jangan... Okey, ini betul. Dan terus tanda. Tak boleh. Sebab dia kita kena cari jawapan yang paling tepat. Ya. Yeah. So bila kita baca balik semula tadi kita dah tengok kan mm -hmm. dia organisasi so jadi jawapan dia adalah meningkatkan penglibatan semua pihak dalam aktiviti, aktiviti kemasyarakatan. Ah uh, so itulah the power of, of ruler. Ah okay. uh, steady so, Rafiq. Next. Okay Tania. That's my boy, That's my boy. <laughs> okay next kita tengok soalan okay. nombor dua. Okey ini adalah soalan gabungan. Okey. Ha, bergabung banyak eh. Mm -hmm. ha, yang pertama gabungan ada ada iklan dekat sini. Ya. Ah, ha, lepas tu dia ada soal satu, uh, 1 2 3 4 tu. Mm -hmm. ha, aneka gabungan di situ. Yeah. Nah, nampak tak banyak dia punya uh, apa campuran dia. Mm -hmm. Jadi, macam biasa bila dapat soalan, apa yang kita kena buat Zul? Zul? yeah. Ah, <laughs> ha, okay. Apa yang kita kena buat Zul apabila kita baca soalan? Uh, Tadi cikgu cakap uh, apa tu? Nah. Uh, <laughs> dia tak mogok ni cikgu <laughs> garis, kan? <laughs> garis Apa dia uh, uh, apa dia Azul uh, Garis apa gariskan Ah, garis, kehendak kan? Okey, tu, dia, dia, dia faham. Yang penting garis dia faham. Garis kehendak soalan. Okey, garis kehendak soalan. Macam uh -huh. biasa, guna pembaharan. The power of ruler. Yes. Okey, then. Garis kehendak soalan. Okey, uh -huh. apa kehendak soalan dia? Gambar dua berkaitan dengan satu iklan jawatan kosong. Uh -huh. Dan dia ada bagi iklan dekat sini. Okey, rich Job Genius Group, jawatan kosong. PA, kelayakan minimum. Uh, minimum dua tahun. Uh, waktu bekerja, berminat, sila hubungi. Uh -huh. Okey. Kesilapan calon. Bila keluar benda a uh, stimulus ni, iklan ni dia tak berminat untuk baca. Sedangkan oh, okay. jawapannya ada di sini. Ah. Ha. So jadi uh, kepada calon-calon SPM tolong jangan buat perkara macam tu eh. Bila apa sahaja yang ada dalam ni, uh -huh. kamu baca. Okay. Ha, jangan miss satu pun. Okey. So sekarang kehendak soalan dia apa dia Zul? Ah ke kemahiran eh. Kemahiran ha. Ah, okey, betul, kemahiran keboleh, keboleh kerjaan. kerjaan. Okey, kita tengok kat sini. Ah, dan biasanya soalan mm -hmm. yang begini, cikgu ajar mereka menggunakan teknik singkir. Oh, okey. Ah, kita singkirkan. Okey, first kita tengok dulu pengalaman kerja. Mm -hmm. Dekat sini ada kan? Pengalaman kerja. Nampak tak sini? Minimum dua tahun Betul. Okey. So, nombor satu dah betul. Mm ha. -hmm. Ah, okey, jadi tadi kan cikgu cakap singkirkan. Ha uh -huh. So yang mana tak ada nombor satu ni? C dan D cikgu. Kerekanlah. Ah. Ah, satu ni confirm betul. Tapi nasihat cikgu lagi. Mm -hmm. Jangan uh, bila kamu dah buat macam ni, okey, terus cancel tak baca lagi. Pastikan kamu betul-betul confident. Okey. Ha, okey. So next Nombor dua, kelayakan yang bersesuaian. Mm -hmm. Okey betul memang dia ada minta kelayakan. Nampak ya. tak? Itulah fungsi stimulus dekat sini eh. Oh, Kamu okay. jangan okey uh, stimulus abaikan saja. Mm -hmm. Tidak. Terus Ini, tengok, ya, jawab pilihan tengok. jawapan. Tengok satu persatu, jangan dibiarkan ada sebab kenapa mengapa benda ni ada di sini. Mhm. Ha -hmm. ah, okey clear eh? Clear so, je. Next kok. alhamdulillah. Azul uh, clear ke Azul? Clear, clear. Alright. Uh, Baik, boh. Okay. <laughs> okay. okay. Ini juga merupakan soalan aras muda. Uh -huh. uh, okay. Sekarang, cikgu nak kamu semua uh -huh. sediakan pen ataupun marker dan kertas. Okay. Soal, cikgu nak kamu tulis jawapan A, B, C ataupun D. Okey, okay. jom. Cikgu bacakan. Eh? Boleh, cikgu. Silakan. Aku nak tolong cikgu baca. Oh, Boleh. Okey, silakan. Soalan ini adalah, mengapakah bahagian fungsian pembelian penting... ...dalam organisasi perniagaan? Adakah pilihan jawapannya A, iaitu menghasilkan barang dan perkhidmatan... ...atau B, mencetak dan mengedarkan bahan risalah... ...atau C, menentukan pemilihan pembekal yang bersesuaian dan cekap... ...atau D, memastikan tidak berlaku kekurangan bekalan produk di pasaran. Oh, okey. Okey, uh, sila angkat tunjuk dekat kamera. Uh, apa jawapan kamu? Ha. Uh, okey. Pertama. Kehendak soalan. Ha. Apa kehendak soalan dia? Bahagian fungsi yeah. pembelian. Okay. Ini pun sama soalan yang mudah mm -hmm. tapi ramai juga calon melakukan kesilapan. Mungkin dia confused. Ya, yeah, dia confused, betul. Mm. Biasanya dalam soalan macam ni dia akan ada dua pilihan jawapan yang hampir-hampir mm. sama. Jadi kita kena pilih yang paling tepat. Mm. Ah, ha, okey. Okay, dah ready. Okey, apa jawapan yang okay. kita tengok. Sat, okay, semua ha. dah sedia ke? Semua dah sedia. Okey. Okay, uh, Zul, Satu, ha. Zul, apa, apa apa jawapannya Zul? Zul cuba tunjuk ha. Zul tunjuk dekat kamera kertas yang kamu tulis tu, cikgu nak tengok. Ah, okey. Ah, Afiq, mana Afiq? tak apa, tunjuk kita suruh angkat sama-sama ah, lah. Angkat sama-sama, okey. -sama. Ah, angkat sama-sama. Okey, satu, sama -sama. ah. okay. satu, dua, tiga. Tunjukkan jawapan anda. C, D, C. Ini Ainul? Ainul, C, C. Oh, cikgu, oh, ah, kalau okay. kita dapat lihat, Zul seorang saja memilih pilihan jawapan D. Mana? Oh, Zul. Okay, Zul. Ah, uh -huh. Jom kita tengok Zul, apa yang berlaku. Zul, kenapa Zul D, Zul? Uh -huh. <laughs> okay. Zul tak nampak kau kawan-kawan uh -huh. dia pilihan uh -huh. jawapan dia C. Okey, uh -huh. okay, tak apa. Jom kita tengok. Okay, right. kita dah garis tadi kehendak soalan. Okay. okay. Bahagian fungsian pembelian penting dalam organisasi. Penyari. Pembelian, uh -huh. ya? pembelian. Menghasilkan barang, bukan pembelian. Betul. Okey, kemudian mencetak dan mengedarkan bahan, bahan risalah. risalah. Ini promosi bukan yep. pembelian. Okey, menentukan pemilihan pembekal yang bersesuaian dan cekap. Ah. Ya. Yeah, ah, betul. Ah, C jawapan dia memastikan tidak berlaku kekurangan bekalan uh, produk, produk di pasaran. Ini ah. bukan, ini di luar. Ini di luar. Ah, ini oh. produk di luar. Ini kita cerita pembelian penting dalam organisasi perniagaan. Maksudnya oh. organisasi ah, Pem, uh, pembuatan hmm. di dalam kilang. Uh, Okey, tak apa. So, pe. itulah sebab kenapa uh, Pilih apa jawapan pilihan yeah, itu, dia betul, salah Ya, betul nampak eh? tak? Okay. Uh, dia uh, ini ini memang kita dah confirm, kita Alright. dah tahu salah. Tapi uh -uh. yang ini, uh, ini nama uh, dia sengaja tahu nak mengelirukan pelajar. Ah, uh. uh, jadi kamu kena pilih jawapan yang paling tepat. So, inilah dia. C lah. Uh, ah, yeah, ya C uh. yang paling tepat. Yang okay. yang diorang ni eh korang buat WhatsApp group tak masuk Zul sekali ke apa? Sebab semua si Zul seorang je ni. <laughs> Macam mana? Okey, <laughs> <laughs> okey. Alright, seterusnya uh, Jom. Uh, jom kita tengok. Okey, ini adalah uh, contoh bentuk soalan mm -hmm. uh, sambung uh, sambungan eh, sambungan okay. ayat. Okey, kemelesetan ekonomi yang melanda sesebuah negeri boleh mengakibatkan berlakunya pengangguran. Ini pun adalah aras yang paling rendah, rendah. dan ambil daripada buku teks. Oh. Ah okay. sebab tu tadi cikgu pada permulaan cikgu tunjukkan buku teks kita okay, tingkatan 4 apa dia kamu yang belajar, mm -hmm. kemudian tingkatan 5 apa yang kamu belajar. Ini sebenarnya. Okay. Jangan risau kamu masih ada masa dan ruang lagi untuk belajar untuk baca. Mm -hmm. Okey, jadi kita tengok kemelesetan ekonomi yang melanda sesebuah negeri boleh mengakibatkan berlakunya pengangguran. Okey. Macam biasa, garis kehendak soalan kemelesetan ekonomi yang melanda sesebuah negeri. negeri. Ah, Okey. So, geseran salah. Salah. Ah, Okey, kemudian struktur pun okay. salah. Okey, agak-agaklah. Ainul, mana satu jawapan dia? Ha. Ainul ha. lagi. <laughs> kan. Jawapan saya. Ha. Ah. <laughs> Besarkan jawapan soalan cikgu. Oh, besarkan soalan. Besarkan soalan. Macam mana? Kita nak besarkan soalan aa, aa, tak ni dah tak tahu macam mana dah. Kita baik. orang e. boleh besarkan TV <laughs> je <juga> kot. <laughs> nampak, nampak <laughs> tak Inul? Akibatkan berlakunya pengangguran. Nampak, nampak, nampak. nampak. Okey. <laughs> Akibatkan pengangguran. So, saya jawapan saya D. Bermusim. D. Bermusim. bermusim. Okey. Yeah. Oh, kurang tepat. Ah. Tak ah. apa, Ainun. Cikgu, ada kenapa masa. pilihan jawapan dia C, Cikgu? Mungkin Cikgu boleh terangkan. Okey. Uh, pengangguran kitaran ini, uh, dia melanda daripada kemelesetan ekonomi uh, hmm. sesebuah negeri sahaja. Ah. Uh, yang bermusim ini maksudnya bila ada kerja, uh, ada job, uh, tak adalah pengangguran. Okay. Uh, bila tak ada kerja, uh. Uh, dia menganggur. Oh, uh, contohnya okay. macam buruh. Ha, uh, macam tu. Kais pagi makan pagi lah <laughs> kata. Okay. Uh -huh. Okey, okay. next. Okay, C. Okey, rajah lima. Hmm. Eh, uh, sorry, soalan nombor lima. Hmm. Okey, soalan nombor lima ni adalah soalan favorite hot. Oh. Apa maksud favorite? Apa maksud hot? Maksudnya soalan ini keluar pada tahun 2018 okay. dan soalan ini keluar juga pada tahun 2019. Oh, mungkin back, back. juga, hmm. mungkin juga dia akan muncul pada 2020. Do kita tak tahu. Barangkali. Ya. Yeah. Ya, yeah, kan. Okey, jadi apa yang cikgu selalu beritahu kepada a uh, calon cikgu pelajar cikgu adalah tolonglah kamu tolonglah uh, jangan bila nampak je perkataan titik pulang modal nampak graf macam uh -huh. biasa simulasi bila dia tengok ada graf dia akan tutup Alamak, dia macam ngeri tahu tengok soalan ni. Okay. Uh, sedangkan ini soalan yang paling hot. Uh -huh. Okey. Uh, jom kita tengok rajah berkaitan dengan graf kos dan hasil yang terdapat dalam suatu pengeluaran. Uh -huh. Okey dekat sini dia bagi graf uh, jumlah hasil kos uh -huh. ini kuantiti okey okey uh, kemudian ini uh, jumlah hasil dan uh -huh. ini jumlah kos titik pulang modal berlaku pada titik uh, kehendak soalan dia yang mana satu a uh, fidaus <laughs> senyum lebar fidaus a <laughs> uh, dekat ha <Huh>. dekat <laughs> mana fidaus a <laughs> uh. <laughs> Cikgu, uh, cikgu, cikgu nak uh, kehendak apa? garis kehendak apa garis kehendak soalan, lagi bagi soalan ini Firdaus. Ah. Firdaus nampak tak soalan oh, okay. ini, ni Firdaus? Firdaus nampak tak? Ah. nampak nampak nampak. Ah okey. Okey. Uh, kehendak soalan dia titik pulang modal berlaku pada titik. So dia punya kehendak soalan dia yang mana satu Firdaus? Uh, titik pulang modal. Titik pulang modal. Uh, okey uh, betul. Okey. Okay. Dan uh, Calon kena tahu apa maksud titik pulang modal. Uh -huh. Okey, ini maksud titik pulang modal eh. Titik pulang modal adalah jumlah hasil sama dengan jumlah kos. Uh -huh. Okey, ini adalah maksud titik pulang modal. Maksudnya jumlah hasil mesti sama dengan jumlah kos. Jadi jawapan dia yang mana satu? Kak mana titik persilangan jumlah hasil dan jumlah kos? Jumlah hasil sama dengan jumlah kos. Uh -huh. TPM jumlah hasil sama dengan jumlah kos. Kak mana Fidaus? Aku tak nak. Tak tak nak tak nampak dia punya kedudukan titik. Oh dia dia tak nampak oh, ada gambar raja oh, tu Okey okey okey. Tak apa tak apa. Ah uh, titik pulang modal berlaku di x, x. Uh, persilangan ah persilangan ini. Okey okay. titik pulang modal ni maksudnya uh, pada kuantiti ini uh -huh. dan harga ini okay. tidak berlaku uh, kerugian ataupun keuntungan. Ah uh, sebenarnya dalam perniagaan ni kita ada banyak formula ada okay. banyak formula uh -huh. dan calon kena hafal dan formula ni sebenarnya kita tak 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 berikan pun dalam dalam kertas soalan. So apa yang calon perlu buat adalah hafal. Dan bagaimana cara nak hafal? Ah uh -huh. uh, itu sebab kita tak cukup masa satu jam. Uh -huh. Jadi boleh uh, singgah dalam cikgu punya uh, YouTube channel. So dekat situ ada perkongsian uh, cikgu dan rakan cikgu, cikgu Hamzi, cikgu dah videokan dia masukkan dalam YouTube. Nanti kamu boleh tengok dekat situ. Ah uh. uh, cara-cara uh, senang untuk Uh, hafal hafal, formula. Formula. Ah, ya, formula. Eh, uh, formula. Ya, formula. Kata cikgu menyanyi eh? untuk formula tu? Uh, uh, belum lagi. Oh, belum lagi. Okay. <laughs> Coming soon, cikgu. Insya Allah. <laughs> okey, okay, setakat ni uh, Afiq, Firdaus, Ainul, Zulhafizi, semua okey ya? Eh? Haris, Haris. Uh, okay, Haris, ah, cikgu. tak okay, nampak okay, harik. Harik. I know. Haris. Haris okey ke Haris? Uh, Haris. Arif ya Siddi, Haris. kenapa Haris? <laughs> <laughs> Alright, okay. okay. Boleh cakap, kita okay. Ke, uh, kita uh, ke kita ke soalan yang seterusnya, eh. Uh, uh. okay. ini adalah soalan yang rare. Hmm. Ha, maksudnya 2018 dan 2019 hmm. belum lagi keluar. Wow. Hmm. Ah, ha, belum lagi keluar. Hmm. Ah, ha, mungkin seperti yang cikgu bagi tahu, hmm. mungkin hmm. boleh jadi dia akan keluar pada tahun ini. Ini. Ini bila last yeah. keluar cikgu soalan ini? Ah uh, ini uh, masa subjek perdagangan dia pernah keluar tapi oh. sebab kita dah rebranding okay. subjek MAPE, perniagaan uh, dia belum muncul lagi. Ah. Uh, mungkin dia akan muncul. Mungkin uh, akan mungkin muncul. Mungkin akan muncul. Ah uh, sebab Uh, untuk rekod 2018 dan 2019, dia belum lagi munculkan diri. Okey. Uh, Tapi cikgu saya nampak tadi Haris dia angkat tangan. Dia nak jawab soalan ini. Uh, <laughs> Tapi Haris, kita relax dulu. Haris, kita chill-chill dulu. Sebab so, nampak terkejut tadi kan? Hai. Alright. Jadi kita berhenti dari hari ini. Sebelum ini dalam Road to Success SPM 2020. Bagaimana COVID-19 merebak? Situasinya begini. Terdapat empat watak dalam situasi ini iaitu Ali, Bob, Chen dan Dewi. Ali telah dijangkiti COVID-19. Ali mudah untuk dikesan kerana menunjukkan gejala jangkitan pernafasan. Ali keluar berjumpa Chen. Mereka bersalaman. Peluang untuk Chen dijangkiti sangat tinggi Chen juga berpotensi menjangkiti orang lain. Ali dan Chen mudah dikenal pasti melalui pengesanan kontak, dikuarantin dan dirawat. Dalam perjalanan Ali untuk berjumpa Chen, Ali terbatuk ke arah Bob dan berlakunya jangkitan COVID-19 kepada Bob tanpa disedari. Masalah di sini, bagaimana untuk mengesan Bob dan kontak Bob? Bob dan kontaknya tidak sedar yang mereka telah dijangkiti dan berpotensi menyebarkan COVID-19 kepada orang lain walaupun tidak bergejala. Jika Bob dan kontak Bob mula menunjukkan gejala COVID-19 dalam tempoh 14 hari, mereka wajib ke pusat saringan serta mendapatkan rawatan. Rantaian jangkitan COVID-19 dapat diputuskan. Dewi pula hanya duduk di rumah membeli barangan keperluan atas talian dan berkomunikasi dengan rakan melalui alat telekomunikasi. Jika Dewi keluar rumah dan tidak mengamalkan langkah-langkah pencegahan, Dewi juga mungkin mendapat jangkitan. Tempoh 14 hari merupakan inkubasi COVID-19. Langkah pencegahan yang boleh diambil adalah kerap cuci tangan dengan sabun dan air atau gunakan hand sanitizer. Jarakkan diri sekurang-kurangnya satu meter daripada individu lain. Hadkan interaksi dengan orang lain, termasuk ahli keluarga atau rakan. Langkah-langkah pencegahan adalah penting untuk memutuskan rantaian jangkitan COVID-19. Ya, ya, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020. Baik, sebelum kita berhenti rehat tadi, cikgu ada menanyakan kepada pelajar-pelajar mereka ini cara untuk menjawab soalan bagi subjek perniagaan dan katanya Haris nak nak jawab dia ya, Haris. Ah, tapi sebelum Haris nak jawab, make sure korang follow segala SOP, okey? Alright, Haris, silakan Haris uh, bacakan soalan ini untuk cikgu. Dipersilakan. Haris, <laughs> are you there? Pilihan jawapan, pilihan jawapan adalah tetap dan kedua-dua penyataan diambil dari bab yang sama. Mm ada -hmm. oh, fikir, ada fikir. Tak, clear. Apa dia? Tak clear. Apa dia, uh, clear. Haris? Oh, tak clear? Tak ah. clear. Oh, okey, tak apa. Mungkin cikgu okay. boleh tolong dia juga cikgu okay. untuk. Okey. Uh, uh. tak apa cikgu, cikgu tolong eh. Okey. Okey, uh, kepada semua murid-murid uh -huh. uh, yang di luar sana, okey. Uh, seperti yang cikgu bagi tahu tadi hmm. ini adalah soalan yang belum pernah keluar lagi dan sebenarnya kamu belum familiar lagi dengan soalan ini. Uh, tapi cikgu ajar bagaimana cara kamu nak menjawab. Okey ini adalah soalan hmm. bentuk pernyataan betul dan salah. Ah okay. uh, jadi kamu kena betul-betul menguasai uh, topik tersebut ataupun bab tersebut barulah hmm. kamu dapat jawab dengan baik. Hmm. Okey kita tengok eh pilihan jawapan adalah tetap bagi kedua-dua pernyataan diambil dari bab yang sama. Okey okay, dekat sini uh, Jawapan pun uh, jawapan telah diberikan, iaitu A, B, C, D, A, Pernyataan satu betul, uh -huh. pernyataan dua salah. Uh -huh. Kalau B, uh, pernyataan satu salah, pernyataan dua betul. Okey, kemudian C, pernyataan satu betul, pernyataan dua salah. D, pernyataan satu salah. Pernyataan dua betul. Hmm. Maksud dia macam ni. Disebabkan kamu baru pertama kali melihat soalan ini, hmm. cara menjawab dia adalah begini. Okay, okay, kamu tengok yang nombor satu. Pengangguran struktur merupak, menunjukkan pekerja sedia ada akan kehilangan pekerjaan kerana tiada kemahiran berkaitan perubahan ekonomi semasa. semasa. Jadi kamu kena tahu pernyataan ini betul ataupun salah. Alright. Ha, itu maksud dia. So, jadi kamu kena pilihlah sama ada. Penyataan satu ni yang mana? Betul ke salah? Hmm. Ah, ha, Okey. So, yang ini tak ada tak ada uh, kata kata apa? Kata kunci Kata kunci. Ah, ha, jadi ha. kamu kena betul-betul. Power of ruler kan. tu tak ada. Ya, betul. ha. Jadi penyataan satu ini adalah salah. Salah. jadi macam biasa untuk menjimatkan masa kamu singkirkan. Hmm. Okay. pilihan jawapan yang pilihan yang jawapan salah Pernyataan satu ini betul. Jadi okay. yang salah ni kamu singkirkan. singkirkan. iaitu B dan D. B dan D. Hmm. tujuan dia untuk menjimatkan masa sebab ya. kita ada banyak lagi soalan yang kita nak jawab ni. Maknanya tinggal A dan C lah cikgu. Ya, pilihan hmm. A dan C. So kita kena tengok kerajaan akan memberikan insentif kepada majikan untuk diagihkan kepada pekerja yang terkesan bagi mengelakkan pengangguran struktur. Ya. adakah ini penyataan yang betul? Kerajaan ha. memberikan insentif kepada pekerja yang terkesan bagi mengelakkan pengangguran struktur. agak-agak ha. Haris ha. betul ke salah Haris? Okay, pengangguran struktur ni betul ke kerajaan bagi insentif? Okay, kalau murid-murid yang di luar sana bagaimana jawapan kamu? Hmm. Ha. Hmm. Dua semua angguk je cikgu. Ah ha, anggut je oh, okey. <laughs> dua semua okay. angguk je cikgu. Pernyataan dua ni salah. Salah. Ah salah. Jadi jawapan yang betul adalah A. Ya, betul. betul. Ah pernyataan satu betul dan pernyataan dua sal. salah. Salah. Jadi pilihan jawapan dia adalah A. Eh eh okay. uh, ini ini soalan yang uh, jangan terkejut eh katakanlah kalau tahun ni keluar mm -hmm. uh, kamu calon-calon uh, yang di luar sana jangan terkejut. Uh, hari ni cikgu dah ajar kan. Ah uh, <laughs> uh, jadi tak ada masalah insya-Allah boleh jawab nanti. Amin. Amin. Okey, seterusnya. Okay. Seterusnya soalan nombor 7. Mm hmm. Uh, Okey, uh, siapa yang nak bacakan untuk Anas cikgu. cikgu Anas dia belum dia belum ni lagi cikgu. Okey. Ha <laughs> <jom>. sian Anas. <laughs> Okey Anas silakan Anas boleh bacakan soalan nombor tujuh ini. Maklumat berikut berkaitan dengan sumber pembiayaan luaran. Mm -hmm. Z ditawarkan kepada pemegang akaun semasa. Faedah pinjaman yang dikenakan mengikut kadar harian. Apakah, Apakah Z? Z? Ha. Ah. Boleh baca juga pilihan jawapan A B C D. A share, mm -hmm. B pajakan, C overdraft, D pemfaktoran. Mm -hmm. Okey, ha. So uh, dah tahu kan ah uh, murid-murid yang di luar sana uh -huh. dan uh, semua rasanya dah tahu apa yang kita perlu buat apabila uh -huh. kita jumpa soalan. Uh, ah okay. garis kehendak soalan. soalan okay. So okay apa kehendak soalan dia? Dia tanya apakah set. Ah uh, cuba kita tengok. Okay apa apa dia Zek ni dia ceritakan tentang akaun semasa dan mengikut kadar, kadar harian. harian. Bila sebut je akaun semasa mengikut kadar harian adakah jawapan dia share? Hmm. Ah, Mungkin. Tak, Okay, Bagus. Salah. Mereka dah tolong jawabkan untuk okay. cikgu. Ah, okay. Salah, salah jawapan dia. Okay. bagaimana pula dengan pilihan B? Hmm. -mm. Ah. Okay, yang di luar sana, calon-calon ah, mm, cikgu lah. yang di, di di rumah, boleh boleh tolong jawab sekali bersama-sama dengan cikgu. Mm -hmm. Ah, okay. B agak-agak betul ke salah? Pajakan ada kata kait dengan akaun semasa? Betul ke salah? Salah. Yeah, salah. salah. Okey, betul. Okey. Seterusnya overdraft. Ah, uh, overdraft apa dia? Adakah dia terkait dengan akaun semasa dan mengikut kadar harian? So sebab tu eh kita kena garis. So kita berpandukan ini untuk mencari jawapan. Ha, okey. Agak-agak betul ke salah jawapan dia? Salah. Hmm. Okay. Uh, okay. <laughs> Jawapannya Jawapan dia adalah overdraft. Be betul. Betul. Overdraft. Bila sebut overdraft. Eh, kau tak tepuk tangan ke untuk Anas kesian Anas. Tepuklah sikit untuk kawan kau Oh, dia tak nak tepuk je kau. Dia malu. malu lah, dia malu lah. Dia malu. Okey. Okey, okey. Dia pun tepuk. Okey, kita tepuk. Alright, seterusnya. Okey, seterusnya. Kita tengok soalan yang seterusnya. Seterusnya, nombor 8. Uh, okey. Best kan soalan ini? Semua ada aa, akaun tu cikgu. Ya, yeah, semua ada. Aa, saya yakin pelajar-pelajar yang di luar sana, aa, termasuk aa. yang di dalam studio juga, mesti kamu ada at least satu akaun ini. Ya. Yeah. Yeah. Okey, sekali lagi cikgu nak ingatkan, soalan nampak mudah tapi ramai calon yang melakukan kesalahan kesalahan kesilapan yeah. sebab apa sebab alamak dia nampak benda ni dia jadi excited dia jadi excited keterujaan yang melampau mm -hmm. jadi nasihat cikgu kepada semua calon SPM mm -hmm. uh, macam biasa guna ruler dan jangan terlalu excited sangat okay. uh, sebab bila terlampau excited nanti dia jadi emosi terganggu ah, uh, okay. jadi dia, dia tak boleh menjawab pilih jawapan dengan baik Okay. okay. Maklumat berikut berkaitan dengan penggunaan teknologi, teknologi maklumat. maklumat. Okay, kita ada Facebook, kita ada Twitter. Twitter, Twitter. Twitter. Okay. Ah. <laughs> Dan IG. Okay. Okay. Soalan ah. dia, apakah risiko yang dihadapi oleh peniaga sekiranya menggunakan saluran, saluran tersebut? Okay. Ah, senang kan? Senang. Cikgu. Macam senang. Sekali lagi, cikgu bagi tahu. Jangan confide. <laughs> dah ramai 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 calon melakukan kesilapan. Uh -huh. Okey. Apakah dia punya risiko? Oh, uh, kehendak soalan. soalan. Ha uh -huh. uh, yang pertama jangan jangan excited sangat eh. Garis dulu kehendak so soalan. Uh -huh. Tadi kan cikgu dah bagi tahu purata menjawab satu soalan satu minit 20 saat. Tapi janganlah terlalu lama. Ha uh -huh. uh, maksudnya pandai-pandai kita adjust masa. Okey. Alright. Okey, jadi kehendak soalan uh -huh. uh, siapa boleh bantu cikgu untuk uh, gariskan kehendak soalan uh, kehendak soalan ni yang mana uh, satu siapa nak volunteer uh. kalau nak volunteer boleh angkat tangan oh nampak kita siapa nak volunteer <laughs> <laughs> uh, okay. Itu intendo fidaus okay, fidaus, okay, fidaus. sila fidaus. fidaus terima kasih fidaus uh, kehendak soalan dia risiko yang dihadapi oleh peniaga sekiranya menggunakan saluran tersebut okey Okey boleh bacakan juga uh, yang 1 2 3 4 tu? Okey. Apa satu, tadi uh, garis, garis kehendak soalan tadi Fidaus dah sebut ya? Dah. dah, risiko yang dihadapi. Ya betul. Nah, uh, risiko yang dihadapi. Okey. Okey. Dan Fidaus bacakan juga 1 2 3 4 tu. Satu pasaran yang terlalu luas. Mm -hmm. Yang kedua komen negatif terhadap produk okey tiga berkaitan kepada penipuan bayaran uh -huh. manakala yang empat meningkatkan kos promosi perniagaan mmm mmm okey cikgu nak dia jawab dulu ke atau cikgu hmm. nak explain okey fidaus nak nak ha. nak cuba dulu fidaus apa apa teknik Juk. yang kita boleh gunakan untuk soalan macam ni fidaus Yap. ini penyingkiran cikgu Okey, bagus. Ah, baik je Firawo. Baik budak ni. Okey. Apa? Ah, Okey. Ha, ah, kita nak singkirkan apakah pilihan jawapan yang antara 1 2 3 4 ni Firdaus. Uh, kita kena singkirkan Mhm. Uh 1 -huh. dan 1 dan 4. 1 dan 4 cikgu kata Firdaus. Okey, Firdaus cakap 1 dan 4. Singkirkan 1 dan 4. 4. Ha Okey, kita tengok eh. Okey risiko yang dihadapi. Okay. Soalan risiko yang dihadapi. Risiko maksudnya uh, masalah. Ah yep. uh, dalam bahasa Makan mudah uh, masalah. Mm -hmm. Okey, bukan peluang eh, bukan kebaikan. Risiko yeah. maksudnya masalah. Okey, guna teknik penyingkiran betul. Mm -hmm. Pasaran yang terlalu, terlalu luas. Ah uh -huh. uh, salah. Betul. Ha. Jadi kalau dekat situ saya tengok A dengan B okay. cikgu dah potong dah. Ya, kita dah potong. Kita okay. singkirkan terus. Okey, hmm. untuk untuk semua calon, hmm. macam cikgu bagi tahu tadi teknik penyingkiran, satu ni kamu dah confirm confident salah, kamu singkirkan terus. Kamu jangan uh, tunggu lama-lama lagi di sini. Yeah. Ha, sebab kita boleh move on dengan soalan yang seterusnya. Betul. Okey. Kemudian komen negatif terhadap produk. Agak-agak jawapan dia uh, risiko ke bukan saya rasa Comment. dia bukan risiko dia dia macam membantu jugalah kan hmm. secara tak langsung saya rasalah okay, ha <laughs> okey kita tengok ha oh komen. betul okey oh, okey uh, okay. memang komen ni adalah risiko yeah. bila komen kan hentaman-hentaman risikolah a hmm. uh, boleh shield uh, uh, boleh tapak boleh hadap dengan tidak a je betul uh, so risiko ya yeah. uh, nampak tak so dekat sini nombor dua. yang mana ada nombor dua? Okey. Ini je satu pilihan jawapan yang ada nombor, nombor dua. dua. jadi, jadi jawapan adalah dia Okey, kalau katakanlah kita tak baca sampai habis eh. Kita ha. tak baca sampai habis, kita akan tick jawapan dia C sebab ini je the only one hmm. yang ada pilihan jawapan nombor dua. Okey. Okey, tapi uh, untuk semua calon yang ha. di luar sana, nasihat cikgu hmm. sekali lagi ja baca soalan sampai habis sebab kadang-kadang kita hmm. tak tahu eh yang paling tepat bukanlah tiga. tetapi yang nombor empat ini. Okay, kita tengok meninggalkan kos meningkatkan kos, kos promosi. promosi, meningkatkan kos promosi ni memang salah lah. Yeah. Okay, sebab kita tahu yang ini membantu. Ya, yeah, membantu Free. dari segi sale. Ya, yeah, kita tak uh -huh. perlu kita tak perlu bayar pun yang ini. Free of charge. Yes. Yeah, jadi jawapannya okay. adalah C2 dan jawapannya tiga. C2 3. Mantap dan Mantap sekali Firdaus. Okay. So macam mana senang kan? Ah. Uh. <laughs> baik baik baik. Alright. Uh. Okay. Okay. Next, uh, ini sebenarnya yang ini adalah yang yang saya suka eh. Uh, mm -hmm. saya suka calon-calon bila di, mereka dapat soalan ni sebab mm -hmm. dapat menjimatkan masa. Uh, oh. sebab disingkirkan tapi dengan syarat apa yang kamu nak singkirkan tu kamu betul-betul confident. Mm hmm. Uh, sekali lagi cikgu ingatkan kepada semua calon di luar sana uh, jangan simply-simply Pangka-pangka pangkak baca dulu sampai habis then yeah. baru you uh, potong dia ya, foto. Okay. Teknik pinggiran cikgu. Ya, teknik yes. pinggiran. Okey. Okay, Jom, seterusnya. Seterusnya. Ha ah. Uh -uh. mm -mm. Yang ini saya yakin. Ha. Untuk calon-calon perniagaan saya yakin mereka sangat uh, gemuruh uh -huh. Uh -huh. takut uh, bila dapat soalan macam ni. Okey. Okay, kalau tak percaya cuba kita tanya mereka. Ha. <laughs> <laughs> ya ke apa yang diperkatakan cikgu tu wahai murid-murid sekalian. <lid sedang terjalan Bond> <tans pakai lockdown> betul. Seorang cikgu saya perasa kan. Seorang cakap betul, sebut betul. Seorang cakap salah, salah. Okey, Kebiasaannya, soalan ini adalah soalan berbentuk simulasi. Simulasi. Ya, simulasi sebab dia memberikan jadual eh, dekat sini. Dia memberikan simulasi di sini untuk calon jawab soalan. Tapi seperti biasalah, calon ini apabila dia nampak perkataan hmm. penyata aliran tunai oh. dia terus jammed dia tak nak jawab dah dia terus macam okey ketepikan ah. dulu ha ah. ah, kebiasaannya ah, mereka terus macam ah, terus ah, okey tak nak jawab dah ini macam tiba uh, eh ini uh, accountant. Ya apa, betul. Kan? Ha. Uh -huh. uh -huh. So jadi nasihat cikgu lagi sekali uh -huh. untuk kertas atau banyak ni nasihat cikgu tak tak cukup sekali berkali-kali ni. Ha. Uh -huh. uh, untuk subjek uh, perniagaan uh -huh. Sila bawa kalkulator. Oh okay. kalkulator tu. Ya yeah. uh, kalkulator. Ya yeah. kalkulator. Okay. <laughs> okay, okay sila bawa kalkulator. Uh -huh. uh, kerana dalam subjek uh, perniagaan kita ada pengiraan sedikit. Dia tak banyak sikit je okay. pengiraan manja-manja gitu nanti kita tengok soalan dia okey okey so kita settlekan dulu soalan yang ini okey dokumen ini. Uh, nombor 9 dokumen berikut merupakan format penyata aliran tunai, tunai. kedai elektrik rahmat penyata aliran tunai bagi 3 bulan berakhir 31 Mac 2019 2019, uh, 2019. okey okey untuk calon yang betul-betul buat kertas tiga mm -hmm. dengan baik sebenarnya mereka tak ada masalah langsung untuk jawab soalan ini. Kenapa cikgu? Sebab me memang mereka apply buat dalam kertas tiga, tiga. itu. Ya, ah. dia buat penyata uh, aliran tunai dalam tempoh setahun. Ha. Hmm, jadi dia okay. dah tahu tau. Uh, ini apa uh, butiran dia? Bayaran apa butiran dia? Hmm. hmm. Okey, jadi kita tengok apakah contoh item bagi F dan G. Okey, kehendak soalan dia ialah item dan G. G. Okey, kita tengok kat sini. F ni maksudnya terimaan. Mm -mm. B ni dia kata bayaran. Bayaran. Jadi kita pilih jawapan di sini. Oh, ah. kalau saya tengok A tu modal uh, dan juga iklan. Gaji komisen diterima B dan C jualan tunai modal atau D belian tunai atau belanja utility. Oh, okey. Okey. Cikgu jangan tanya saya jawapan yang mana uh. satu? Saya <laughs> kurang pasti mengenai uh. jawapan tersebut. Okey. Okey, kita tengok eh. Uh -huh. bila dapat soalan macam ni, yep. jangan untuk semua calon-calon, uh -huh. uh, kamu jangan uh, terlalu nak cepat-cepat sangat. Kamu tengok dulu. Jawab kolom by kolom. Ah, uh. uh, dia lebih mudah sebenarnya. Kita jangan terlalu nak rushing sangat. Slow and steady. Uh -huh. uh, yang penting sampai. Okey. Ah, uh, okey. So, jadi kita tengok F terimaan. Terimaan maksudnya kita dapat. Okey, apa yang kita dapat? Ha tengok sini, modal. Modal kita dapat tak? Kita dapat. Dapat juga. Gaji? Bayar. Dapat, bayar. Ah, uh, jadi adakah gaji dalam terimaan? Hmm. Salah kan? Yeah. Uh, Okey. So jadi kita uh -huh. boleh salahkan Singkirkan terus. terus. Singkirkan terus. Singkirkan uh terus. -huh. Okey, jualan tunai. Uh -huh. Jualan tunai. Kita jual. Ah, uh, jadi adakah terimaan? Hmm. Uh -huh. Ha. Hmm. Belian beli beli salah lah beli betul beli, lah keluarkan duit keluarkan duit jadi salah salah ha uh ha -huh. ah, nampak uh -huh. tak so modal tadi betul gaji kita bayar kita nak sekarang f terima uh, Terimaan. Terimaan. maksudnya uh -huh. duit yang kita terima duit masuk orang kata ya betul ya okey nah. itu f lah terimaan dah tahu. Terimaan maksudnya duit masuk ya yeah. ah, okey bayaran duit keluar uh -huh. tadi modal duit masuk uh -huh. gaji kita bayar Betul. Duit keluar jualan tunai kita jual barang kita dapat duit untung dapat duit ha ah, ya. okay terimaan kemudian belian belian kita beli kita keluarkan duit jangan ah, ya. salah okey okay. kemudian baru kita pergi ke next column ah, g okay iklan mm -hmm. g bayaran iklan kita bayar ke kita dapat iklan kita bayar cikgu yeah ya. betul jawapannya adalah A. jadi jawapan dia adalah Betul dan betul. Komisen diterima, kita dapat. Okey, ha. modal. Sama juga. Okey, jawapan dia adalah... Okey. Baik. Ha. Cikgu, nampaknya cikgu, saya nampak cikgu untuk sajian lepas ni, saya nampak dia macam dah sampai lah cikgu, dia tunggu kat luar ha. tu. Ha. Jadi cikgu, mungkin sebelum kita nak mengakhiri uh, subjek kita bagi kertas satu ini kan, subjek perniagaan, mm -hmm. mungkin cikgu ada uh, nasihat kepada calon-calon murid di luar sana yang mengambil subjek ini. Short and sweet. Okey, short and sweet. Mm -hmm. Okey short and sweet okey yep. cikgu bagi tahu eh alamat macam mana ni yeah. okay. boleh belakang sikit okay, ha itu belakang. follow youtube <laughs> okey tak okey okey yang ini cikgu bagi tahu ringkas. okey strategi menjawab soalan kertas satu, baca mm -hmm. soalan lebih daripada sekali seperti okay. apa yang cikgu bagi tahu tadi kemudian baca dengan teliti fahami kehendak soalan dan gariskan mm -hmm. kehendak soalan kemudian beri perhatian kepada kehendak soalan yep. dalam uh, semua pengiraan kemudian mm -hmm. baca semua pilihan jawapan Uh, pilih jawapan yang paling tepat. Macam uh, macam cikgu bagi tahu tadi lah, the yes. power of ruler. Okay, kemudian jawab soalan yang mudah dahulu untuk menjimatkan masa. Uh, bulatkan soalan yang belum dijawab. Pindahkan hmm. semua jawapan dengan berhati-hati. Iya, yeah, dan ini so, macam biasalah. Uh, ini macam biasalah. Okay, jaga makan. Maksudnya, yes. jaga waktu makan. Buat senaman ringan. Okay, bagi yang Muslim buat solat duha, hmm. buat solat hajat. Dan bagi yang bukan Muslim uh, ikutlah adat uh, hmm. dan kepercayaan masing-masing. Okey, baik. Okay. Dan jangan lupa untuk follow cikgu punya YouTube ya. Yeah? Alright. Jadi, Cikgu okay, Lina good. terima kasih banyak, -banyak di atas yeah. perkongsian tersebut dan saya pasti pelajar-pelajar <laughs> di rumah yang mengambil subjek ini akan membantu anda untuk menjawabnya dan insya-Allah semua akan mendapat uh, keputusan cemerlang A+. Amin. Alright. Mm. Dan okay. tidak lupa juga uh, saya mewakili uh, cikgu juga dan murid-murid daripada SMK uh, Tinggi Klang yang mengucapkan selamat tahun baru Cina kepada murid-murid yang akan menyambutnya pada esok hari. Ingat, walaupun kita boleh menyambutnya. Tapi pastikan uh, menjaga jarak dan SOP dan sebagainya. Alright. Kita nak ucapkan terima kasih sekali kepada Cikgu Lina. Dan juga pelajar-pelajar daripada SMK Tinggi Kelang. Thank you so much guys. Alright. Dan juga kepada anda yang menyaksikan ini. Bagi Kertas Satu Subjek Perniagaan. Selepas ini, Kertas Zul bersama dengan Sisi Iman. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya Nurmila, ibu kepada Nur Sabrina Alia binti Zulfakar. Saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua pelajar-pelajar yang bakal menghadapi SPM pada tahun ini. Pada masa sekarang ini adalah waktu yang paling mencabar kerana terdapat pelbagai rintangan yang mereka perlu hadapi. Walau bagaimanapun, saya mengharapkan pelajar-pelajar SPM ini perlu kuat melawan segala rintangan yang dihadapi kerana ini adalah masa hadapan mereka.